Perikatan National Chairman Tan Sri Muhyiddin Yassin has dismissed doubts surrounding the coalition's intentions to invest over RM2 billion in initiatives outlined in its Selangor manifesto. He further noted the coalition's ability to utilize the state's financial resources to fulfill their campaign promises. Ada orang tanya dengan saya, betul ke Tan Sri nak belanja 2 bilion? Hey, dulu saya belanja 530 bilion. Tak ada orang tanya apa? Yang tak faham Anwar Ibrahim saja kata. 530 bilion untuk menyelesaikan masalah COVID, menguruskan ekonomi waktu zaman pandemik COVID dulu. Ini 2 bilion. Selangor ni pergi kaya. Dalam zaman rakyat susah, berapa simpan banyak-banyak dalam reserve? Itu sebab kita akan gunakan sebahagian, tak semua reserve, untuk kita biayai semua janji-janji kita yang ada dalam ni. Mana dah ada duit dah?